Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam suasana kita mendepani pandemik COVID-19, ayo kita rakyat Malaysia meraikan Hari Kebangsaan yang disambut pada 31 Ogos 2021 dengan cara mengibarkan jalur gemilang di kenderaan, premis perniagaan maupun di kediaman masing-masing. Serta menggelorakan semangat kita kan negara. Bertemakan Malaysia Prihatin yang bertepatan dengan aspirasi kerajaan, seluruh rakyat Malaysia daripada pelbagai lapisan masyarakat bersama-sama berganding bahu memerangi pandemik COVID-19. Marilah kita menyemarakkan semangat Malaysia Prihatin dan usaha melandaikan COVID-19. Dan seterusnya memulihkan semula ekonomi serta kehidupan rakyat ke arah yang lebih baik. Teruskan komited budayakan norma baru. Bersama kita mundurkan rangkaian COVID-19. Hashtag menang bersama. Hashtag lindung diri, lindung semua. Hai, jom sertai pertandingan TikTok, melukis, mewarna, bercerita, sajak dan banyak lagi sempena sambutan Bulan Kebangsaan 2021. Layari www.merdeka360.my. Inspirasi demi negara ini dibawakan oleh Jabatan Penerangan Malaysia. Kita anak merdeka.